Bella, assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti sudah maklum, negara kita kini pada fasa kedua monsun timur laut. Pada fasa ini, semenanjung kebiasaannya mengalami keadaan cuaca yang agak panas, kering dan kurang hujan. Ketika ini sudah terdapat 11 lokasi yang sudah dikenal pasti di bawah status gelombang haba tahap 1 iaitu tahap berjaga-jaga. Kawasan-kawasan yang terlibat adalah di Chuping, Pulau Langkawi, Kota Star, Sik, Baling, Kuala Muda, Kulim, Hulu Perak, Kuala Kangsar, Kinta dan juga Batang Padang. Pada ketika ini, suhu maksima boleh mencapai sekitar 35 hingga ke 37 darjah Celsius. Dalam tempoh ini, orang ramai dinasihatkan agar kurangkan aktiviti luar, tidak membuat pembakaran terbuka, memakai krim pelindung matahari dan minum air secukupnya. Baiklah, keadaan cuaca semasa pada ketika ini masih lagi hujan berlaku di satu dua tempat melibatkan selatan negeri Perak dan juga Saki Bakir pada petang tadi. Masih lagi terdapat sikit hujan di bahagian utara Selangor dan keadaan hujan ini kita jangkakan akan beransur reda tidak lama lagi. Di negeri-negeri lain, tiada hujan yang berlaku pada ketika ini. Keadaan yang berbeza pula berlaku di negeri Sarawak yang mana hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku di bahagian Limbang, Miri dan juga di bahagian Kapit dan keadaan ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Di negeri Sabah pula, hujan di satu tempat kini sedang berlaku di bahagian pedalaman dan keadaan ini akan beransur reda tidak lama lagi. Di kawasan perairan, buat masa kini, negara kita masih lagi menerima pengaruh angin daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga ke 30 km sejam dan dengan keadaan angin yang kurang signifikan buat masa kini. Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta lok bergelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Met Malaysia. Saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.